Si dekat sini saya akan tandakan sebagai titik 14 lah. Nampak tak yang dekat titik tu, nampak tak? Sekejap eh. Daripada pola hadapan kita akan ubah suai. Okey, macam mana nak dapatkan buku tu? Buku tu cikgu. Okey, daripada fizik anda boleh klik link yang ada dekat dalam bio. Alright, kita dah tandakan dua hujung ni. Kemudian saya nak cantumkan. Cantumkan titik AC dengan titik 14 ni. Itu kita kena bahagi dua. Contoh dari titik AC ke 14 ni, kita perlu bahagi dua. Contoh dekat sini saya dapat 4 inci 3/4. 4 inci 3/4 bahagi dua. Saya akan dapatkan sebanyak 2 inci 3 hun. 2 inci 3 hun, kita tolakkan pembaris. Letakkan sini. 2 inci 3 hun kat tengah-tengah ni. Jelas tak? Kita dah settle, dapat titik tengah ni, kita akan settle bahagian ni pula. Bahagian mercu ni. Alright, kita dah settle. Kita akan buat bahagian mercu. Mercu ni, dari titik labu mercu, saya akan buat garis putus-putus. Sampai tepi sini. Ini ada function tau, dekat sebelah sini. Nanti ada ada sebablah kenapa kita buat sampai parat mercu ni. Okey. Kemudian saya akan buat dari titik saya tengok sikit dekat buku. Okey, kita akan sambungkan titik tengah ni. Titik tengah ni saya akan cantumkan sebagai N lah. Okey, saya akan cantumkan titik tengah N ni sampai ke titik ujung ni. Okay, nampak tak? Saya takut yang belah sini pula tak nampak. Alright. Okey, saya akan buat garisan putus-putus sampai hujung ni. Nampak tak? Okey, kemudian garisan yang terkena pada keruk lengan ni, okey, saya akan tandakan sebagai N1. Kat sinilah. Nampak tak? Okey, kemudian daripada titik ni mercu kan, saya akan naikkan sebanyak 1 inci. Okey, macam ni. Ini saya akan tandakan sebagai P. Mudah je kan? Okey, settle kita dah buat dua garisan ni. Saya akan sambungkan, kat sini saya akan tanda sebagai M lah. Okey, daripada titik M dekat ujung ni, saya akan sambungkan ke P sampai ke N1. Okey. Jadi boleh sambungkan menggunakan garisan melengkung. Okey. Macam ni saya garis terus. Okey, dekat bahagian M ni jangan sampai berbucu, kalau boleh dia 90 darjah aje. 90 darjah, dia tegak sikit. Nampak tak? Okey, jelas tak? Okey, saya nak tunjukkan sampai parat ni sahaja. Kemudian kita dah boleh ubah suai. Kita dah buat bahagi, kita dah buat dua bahagian dekat sini. Kemudian kita perlu potongkan dia. Mudah je kan? Okey, settle, kita boleh potong. Kemudian kita akan dapat hasilkan pola macam ni. Ini bahagian atas dan yang bahagian sisi ni untuk bahagian bawah. Dan seterusnya kita akan ubah suai pola bawah dia pula. Saya nak potong. Okey, ni saya bawa ke tepi dulu.